Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Untuk video kali ini saya nak buat sedikit penerangan pendek tentang aperture. Sebab dalam video sebelum ni saya ada terangkan apakah itu aperture, tapi bukan teknikal lah. Saya tak ada tunjukkan lens dan sebagainya. Saya cuma cakap je. So untuk video kali ini saya akan terangkan apakah itu aperture dengan contohnya sekali. Alright, terima kasih. Teruskan menonton Kotak Nyaman. Okey, untuk video kali ni saya nak tunjukkan penerangan pendek apakah itu aperture. Aperture saya dah ceritakan dalam video sebelum ni, tapi penerangan tu mungkin bagi sesetengah orang panjang dan tak ada lens, susah nak faham. So kali ini saya akan tunjukkan dengan lens. Okey. So apa itu aperture? Aperture adalah bukaan retina, sama macam mata kita, bukaan retina pada mata. Okey, dia lagi besar bukaan, lagi banyak cahaya yang akan dapat masuk ke dalam lens. Lagi kecil, sedikit cahaya yang dapat masuk pada dalam lens. So saya akan tunjukkan dengan lens yang sebenar. So ini adalah contoh bukaan lens paling besar untuk lens ni lah. Ni lens Minolta Rocco X 50mm f1.4. Okey. So bila korang tengok ni, nampak belakang ni. So dia bukaan dia tu paling besar adalah f1.4, which is sangat besar juga. Okey. Dan ini adalah aperture yang paling besar, f1.4 ya. So bila saya pusingkan, nampak dia akan mengecil dan mengecil. Okey, contohnya ni, nampak tengah tu je bukaan aperture untuk lens ni. Dan sekarang lens ni menggunakan aperture 5.6. Dia boleh pergi sampai f16. Ya, ni f16, sangat kecil. Okey, ni f4, f2.8, f2, f1.4. Okey. So mungkin korang faham, cahaya ni basic je, sangat senang. Cahaya yang masuk ke dalam lens dan pergi ke sensor. Okey. Cahaya masuk dan dapat menyentuh sensor. So apa gunanya aperture? So aperture ni gunanya kalau kita ambil gambar indoor, cahaya yang kurang cahaya, kurang cukup cahaya, mungkin masa tu kita ambil gambar konsert atau ambil gambar apa-apa yang event dalam ya indoor, cahaya tak sehebat cahaya di luar, cahaya matahari. So gunanya lens ni adalah dengan cahaya yang rendah macam ni, dia dapat grab, dapat masukkan cahaya banyak bila lens terbuka besar macam ni lah, kalau compare dengan yang kecil ni. So bukan semua lens dapat f1.4 macam ni ya. Ada certain lens dia start dengan 3.5, ada certain lens dia start dengan 5.6. Dia tengok pada lens juga. So kalau dapat lens f1.4 ni actually sangat berguna bila ambil gambar indoor lah. So, low light punya fotografi. So bila lens aperture ni buka besar, cahaya dapat masuk banyak, gambar akan jadi terang. Itu pun terpulang pada shutter speed yang kita gunakan juga. Okey. Dan bila kecil, cahaya nampak masuk sikit, gambar akan jadi gelap. Okey. Itu pun bergantung pada shutter speed yang kita gunakan juga. Okey. Tapi logically thinking, kita boleh tahu apakah bila cahaya masuk banyak dan bila cahaya masuk sikit. Dan okey, saya akan juga terangkan apa yang mempengaruhi bila kita gunakan aperture tinggi macam ni, besar macam ni. So bila aperture besar macam ni, cahaya banyak. Okey. Tapi dia tak fokus pada keseluruhan gambar. Dia tak fokus pada semua benda dalam gambar. Dia hanya fokus pada objek yang kita fokus. Contohnya kita ada satu gambar saya lah. Gambar saya, bila kita ambil gambar dengan aperture yang besar macam ni, okey, gambar sharp,
belakang akan jadi blur. So kalau belakang ada objek, contohnya kucing saya belakang ni, korang akan nampak blur kat kucing tu. Lagi jauh gambar tu, lagi blur, mungkin tak nampak pun bentuk dia. Okay, so itu yang dinamakan bokeh. Bila ambil gambar lens yang besar macam ni, selalunya terkenal dengan bokeh yang cantik lah. Kita ambil gambar portrait nak bokeh yang cantik, lens macam ni. Okay, bila aperture kecil, dia kecil, cahaya masuk sikit, tapi dia dapat fokus lebih banyak objek di belakang. Kita ambil gambar ada kucing tadi kan, kucing ni kita akan nampak juga jelas. Bila lagi rendah lagi, objek yang belakang-belakang lagi pun akan nampak sama jelas. Okey, tapi aperture dia kecil lah, lubang kecil, lagi jelas. Okey, so bila lagi kecil lagi jelas, cahaya masuk kurang dan gambar akan jadi gelap, betul. So itulah gunanya apa kaitan dia dengan shutter speed. So bila kita ambil gambar, tiga elemen penting ni dia bersangkut paut. Okey, aperture, shutter speed dan ISO. So saya dah ceritakan apakah itu aperture. Okey, so untuk next video saya akan terangkan pula apakah itu shutter speed. Okey, so harap korang faham apakah apa itu aperture ya. Untuk apa-apa kalau ada soalan ataupun pertanyaan, idea, korang boleh terus tanya pada komen dan jangan lupa subscribe. InsyaAllah pada masa akan datang saya akan upload lebih banyak video yang lebih manfaat pada korang, insyaAllah. Teruskan menonton Kotak Nyaman. Assalamualaikum.